anaknya pisan kok. Nang kentangi ayamu. Hei, Pet, kira iba lah, petengi loro. Petengi loro ngombe susu ku mangga. Tak buat susu ni. Murus. Murus bu. Pet. Jual dengan apa? Kuburan. Nanti Melayu mengkurep mama utengku kok luar mak gara-gara susu kuguan gak mangi susu Haikal. Haikal gak tukar nun pulang utengi loro tak kon ngebeda aja ya loro utengi. Ya, susu ini sih gak kena tak buat ya. Susu ini sih gak kena. Pet, ika lo, anda nak dia beda. Bukan aku dungi seng, tak ada diseng nak. Baiklah sih. Nampak. Nampak ambil ambil. Siapa itu? Siapa? Orang sing tak buat terusan susu ni jombe tapi jolong. Biasanya nenggolnya ada cili-cili kunjung di. Saya lupa kota juga. Maisu. Mm-hmm.